orang anak orang pro ah. Pro sakas. Orang pro nih. So seni. Siapa kan tadi bude? Bilang. Tapi dan dengarkan kami lah.
po, relax saja. Lovet kali ba? Siapa lagi dito? Si Kapagi dapat. Aliu din. Sa Majiswili. Meron. Oh. Ay, syok eh. Kapurot eh. Ano ito kay? Pam. Kali ko. Pwede lupit siya na. Siya. Ipin tinggal kan niya dito. Yan. Ayun, nakpan niya dito. Sama niya dito? Ipin bladar. Tekim. Oh, tekim. Nah. Ang kong kasalagin. Nakalotip, manangam din niya. Apa? Kalotip. Napa? 29. Dah, aku ada juga tip kok. Kalau ada 29, 27 ya mas. Napa? Hah? Ade-ade, yang akhir datang ni pelan menyiram tujuh. Betul jalan. Bubayar paya, bubayar. Eh, kita itu. Tunggu. Mau disiram ni bang ni.